Pengerusi Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN Wan Saiful Wan Jan meminta agar peminjam PTPTN menjelaskan pinjaman masing-masing agar wang tersebut boleh digunakan untuk memberi pinjaman kepada pemohon baru. Kegagalan peminjam membayar balik pinjaman mungkin akan menjejaskan peluang pelajar-pelajar yang baru memasuki institusi pengajian tinggi mendapat bantuan agensi itu. Menurut Wan Saiful, sejak PTPTN diwujudkan 21 tahun lepas, ramai 362,000 daripada 1.9 juta orang peminjam tidak membayar balik pinjaman mereka berjumlah 2.7 bilion ringgit. Katanya lagi, jika seorang peminjam dikecualikan membayar balik pinjaman, bermakna seorang pelajar baru tidak akan mendapat pinjaman. Beliau berkata, peminjam harus sedar wang yang digunakan untuk memberi pinjaman kepada mereka dipinjam oleh PTPTN daripada bank yang dikenakan faedah sebanyak 5%, sedangkan pelajar dikenakan faedah 1% sahaja oleh PTPTN. Sehingga sekarang PTPTN mempunyai hutang pokok dengan bank sebanyak 40 bilion ringgit dan faedah pinjaman itu sahaja berjumlah 12 bilion ringgit. PTPTN katanya bagaimanapun masih mencari formula terbaik bagi meringankan beban peminjam agar dapat membayar balik pinjaman di samping beban hutang PTPTN sendiri berkurangan.